Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera semua. Saya Hakim dari GCL Motor. Selamat datang ke GCL Motor, dunia motosikal anda. Okey, so korang, hari ni Hakim nak buat korang review sebuah touring bike daripada Yamaha lah, iaitu Yamaha MT09 Tracer 900 tahun 2018. Alright, so dipendekkan nama dia adalah Tracer 900 B1 lah. Alright, dekat depan Hakim ni ada Tracer 900 B1 dengan harga jualan dia hanya RM37,800. So, deposit nak bagi tahu korang serendahnya 100, bulanan anggaran 7 tahun hanya 600 lebih. Alright. So, yang mana tengah mencari touring 900cc ataupun tengah mencari tracer, dekat depan Hakim ni ada yang tracer standard condition, ada sikit jajan dan tip top. Alright. Tahun 2018 ya guys, jangan lupa. Okay, so tanpa lengahkan masa, jom kita review sebentar sedikit untuk Yamaha MT09 Tracer 900 ni. Daripada segi windshield, dia dah tukar smoke windshield and then dia dah tambah cap lah. Right? So yang ni boleh naik turun. Dari segi cover, dia datang dengan color matte black. Okay, so lampu tak ada defect apa-apa. Memang comel lagi. Masih lagi anak dara. Okay, so kalau korang tengok daripada color USD fog dia, datang dengan color gold. Memang sporty lah. Tanpa stiker all-in, dah boleh copy all-in lah. Okay, gurau je. So, model yang tahun 2018 ni untuk Tracer dia memang siap datang dengan ABS system lah. Alright. Tayar depan daripada Michelin Road 6, bunga tebal lagi, ada lagi 75%. Saiz tayar depan 120-70, rim saiz 17 lah. Motor ni memang dah siap dengan handle guide serta dia dah pasang Givi crash bar lah, siap sekali dengan LED motor wolf punya spotlight. Okay. So daripada segi cover, motor ni memang cantik lagi, tak ada sebarang defect sangat. And then colour engine dia memang cun lah. Okay, so tayar belakang pun sama, brand daripada Michelin. Right, so tayar belakang agak tebal lagi, ada lagi 85%. Saiz tayar belakang adalah 185mm, rim belakang pun bersaiz 17. Right, so model yang sama, dia pakai model Road 6 lah. Right, so motor ni lengkap dengan bahagian belakang dia siap dengan magat serta signal lah. Right, so siap sekali dengan Givi aluminium top box. Memang cun. Okay, kalau korang tengok daripada bahagian tepi, untuk model Tracer macam ni lah. So far motor ni memang kemas lagi, datang pula dengan color hitam. So yang pakai memang handsome ataupun memang cun melecun. Alright, so kalau kita tengok daripada panel handle, motor ni dah siap dengan damper lah. Alright, dah siap dengan damper, ada switch untuk spotlight. Okay, so untuk Tracer dia siap dengan mood. Jom kita dengar bunyi motor ni. Alright, so untuk Tracer kali ni dia datang dengan exhaust standard lah. Okay, so kita dengar bunyi engine dia memang smooth lagi. Okay guys, so tahun 2018 MT09 Tracer 900 kita nak jual untuk korang dengan harga RM37,800 serta deposit sebenarnya 100, bulanan anggaran 7 tahun hanya 600 lebih. So yang mana berminat tengah cari motor touring, ini masanya anda buktikan. Alright, see you next video, bye bye.